Okey, Assalamualaikum. So, sambungan part yang kedua daripada soalan 21 hingga 40. Okey, diberi bahawa 2 kurungan 8 tolak 3K sama dengan 13 tolak 3K tambah 1 cari nilai bagi K. So, ini macam biasa kita kembang-kembangkan sahaja, tapi saya sebenarnya berminat untuk nak tunjukkan cara guna kalkulator. So, 2 kurungan salin sahaja seperti dalam soalan. Bila jumpa K ni, kita gantikan dengan alfa X. Alfa, tutup kurungan dekat sini. So, tutup. Tekan alfa calculate. Jadi, sama dengan kita salin semula soalan dalam calculator. 13 tolak dengan 3 kurungan. K ni kita gantikan dengan X tambah 1. Tutup kurungan. Untuk dapat jawapan, tekan shift calculate. Shift calculate. Perlu tekan 2 kali. Terus dapat X sama dengan 2B. Okey, so 21 jawapannya ialah B. Terus dapat jawapan 21B. 22. Okey, 22 ini juga sebenarnya kita boleh semak guna calculator. Alright. Okey, saya tunjukkan dulu cara sebenarnya lah. Okey, cara sebenarnya sebab ini kuasa indeksnya negatif, maksudnya songsangan lah. Kita buat kurungan itu songsang. 3M per dengan 2, sorry, 3N. 3N per dengan 2M kuasa 2. Okey, semua ni dikuasakan 2. So, 3 kuasa 2, N kuasa 2 per dengan 2 kuasa 2, M kuasa 2. So, dapat 9 N kuasa 2 per 4 M kuasa 2. So, sebenarnya jawapannya ialah D. Okey, kita boleh gunakan calculator. Kita gantikan nilai M dan N. Contoh, kalau M itu kita nak buat nilainya sebagai M sama dengan 4, N sama dengan 5. Terpulang berapa nilai dia. So, kita gantikan dekat sinilah. M ini jadi 4, N ini jadi 5. So, 2 darab 4 dapat 8 per dengan 3 darab 5 adalah 15. Kuasa negatif 2. So, tekan kalkulator. Okey, kurungan 8 per 15. Kuasa negatif 2 akan dapat, okay, ataupun dalam bentuk pecahannya adalah 225 per 64. Okey, so carilah satu persatu mana jawapannya akan dapat sama 225 per 64. Okey, jom kita uji jawapan untuk yang C. Okay, untuk C, kita ada 4. M kita adalah 4. So, 4 kuasa 2, tutup kurungan. Bahagi dengan, okey, bahagi dengan, kita ada 9. N adalah 5 kuasa 2, tutup kurungan. So, akan dapat 64 per 225. Ha, lain eh. Kita nak 225 per 64. So, C tu jawapannya salah. Kita cuba D. 9 kurungan N adalah 5. So, 5 kuasa 2 tutup kurungan per dengan 4. M adalah 4 kuasa 2 tutup kurungan. Tekan sama dengan. Oh, nampak tak apa kesalahan dia? Kesalahan dia kita kena letakkan dalam kurungan. Okey, so macam mana nak buat? Tekan saja anak panah, tekan shift, insert. Ha, so dia akan tukar jadi petak-petak, tekan ha, dalam kurungan. Okey, kita letakkan dia dalam kurungan. Ha, so ini adalah sebahagian daripada kemahiran menggunakan kalkulator lah. So, awak kena tahu macam mana nak gunakan kalkulator. So, dapatlah 225 per 64. Barulah sama. Kurungan tadi penting eh. Saya tertinggal kurungan. So, jawapan salah. So, jawapannya ialah D. Betul lah. Jawapannya ialah D. 23. Permudahkan. Okay. So, ni sebenarnya juga boleh juga gunakan kalkulator.
Okey, ini juga kita boleh gunakan kalkulator untuk semak jawapan macam mana. Okey, ini adalah ringkaskan. Okey, masih lagi K kat situ. So, maksudnya kita nampak K kat sini boleh gantikan apa-apa sahaja. Katakan saya gantikan K sama dengan 2. Okey, so cari jawapan dia. K sama dengan 2, berapa dapat jawapan dia? Salin sahaja seperti dalam soalan 3 kuasa 8 darab 81 tutup kurungan kuasa 1 per 4 letak dalam kurungan 1 per 4 bahagi dengan K tu kita gantikan 2 kuasa kurungan 2 per 3 tutup kurungan kuasa 3. So akan dapat 3 kuasa 8 darab 81 kuasa, kejap saya semak, darab 1 per 4 bahagi dengan 2 kuasa 2 per 3. Ni salah juga, kenapa dekat sini sepatutnya ada satu lagi kurungan dekat sini eh. So berhati-hati. So, tutup kurungan dulu. Sini tutup dulu kurungan. Barulah kuasa 3. Sama dengan. So, 6.75. So, kita cari antara pilihan jawapan ialah 6.75. Okey, kalau 27 darab 2. 27 darab 2 dapat 54. Dah salah. 81 darab 2. Okey, 81 darab 2 adakah dapat 6.75? Salah, dapat 162 pun salah. 27 bahagi K kuasa 2, K kita ialah 4. So 27 bahagi dengan 2 kuasa 2, 4. 27 bahagi dengan 4, adakah dapat 6.75? 27 bahagi dengan 4. Ya, 6.75. So jawapan kita adalah C. Okey, jangan lupa gunakan kalkulator sebab kita boleh bawa kalkulator ke dalam dewan peperiksaan. 24. Cari penyelesaian yang memenuhi kedua-dua ketaksamaan. Okey, yang memenuhi kedua-dua ketaksamaan, kita pilih mana jawapan dia. Okey, kalau tengok dekat sini, kita ada dua ketaksamaan. Satu lebih kecil, ini lebih kecil dan sama dengan. Alright. So, kalau tengok kat sini, okay, kita selesaikan yang bahagian ni dululah. Alright, ni yang saya nak buat, 3 ni bawa ke sebelah kiri dan kanan. So, dapat 3 tolak 2, salin dulu, 1 tolak 2 M lebih kecil daripada 3 darab M dapat 3 M. So, 3 ni dapat negatif 2, negatif 2 darab dengan negatif 2M jadi positif 4M lebih kecil daripada 3M. 3M kita bawa sini, so jadi 4M tolak 3M lebih kecil daripada 3, kita pindahkan ke sebelah sana, dia akan jadi negatif 3. Negatif 2 bawa sana jadi positif 2. 4M tolak 3M jadi M lebih kecil daripada negatif 1. So, kita cari M lebih kecil daripada negatif 1. So, M lebih kecil daripada negatif 1 hanya ini sahaja. So, ni lah jawapan dia. Alright. So, ni M lebih kecil dan sama. Dia tak akan berubah. Dia punya tanda tiba-tiba ada sama dengan kat bawah ni. Tak. So, jawapannya ialah D. 25. Antara berikut yang manakah ketaksamaan linear dalam satu pemboleh ubah? Satu pemboleh ubah maksudnya dia hanya ada satu sahaja unknown. Huruf tu dia ada satu dan kalau ketaksamaan linear kuasanya hanyalah satu. Alright, so kita tengok yang pertama. Sini ada P dan Q. So ini dah salah. Okay, ini persamaan linear ke? Salah sebab P ni lagipun dekat bawah ni ialah P dia dekat bawah dia kuasa negatif 1. Kalau kita jadikan dia persamaan linear, tak ada yang per dekat bawah, kita akan jadi 5P darab dengan P. Lebih besar dan sama 1 tambah 7. 5P darab P jadi 5P kuasa 2
5 pin catat lah. Okey, kalau kita pindah sana kan. Kalau P ni kita darab, sorry, kita darab kena kiri dan kanan. So 7P dekat sini. So 5P kuasa 2 lebih besar dan sama dengan 7P. Ni dah kuasa 2, jadi kuadratik. Ini pun sama, kita darabkan dia jadi kuadratik pun bukan linear. Yang ni adakah ini linear? Okey, ni sebenarnya 1/2P + 7. Kita bawa dia ke sebelah sini. Jadi 1 lebih besar dan sama dengan 7. Darab dengan 2P + 5. Ha, so ini ialah ketaksamaan linear. Sebab kuasa pada unknown ini ialah 1. Dan hanya ada 1 pemboleh ubah. So jawapan kita ialah D. Nombor 26. Darjah 26 ialah sebuah graf bar yang menunjukkan bilangan huruf pada nama bagi 17 individu. Cari median bagi data itu. Okey, untuk yang ni apa maksud dia? Maksud dia kalau 3 huruf tu ada 6 kali. Kita boleh buat macam ni, ni cara antara cara lain lah. So ada 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, kemudian kalau nombor 4 ada berapa kali? Ada 4 kali. Ada 1, 2, 3. Okey, kalau yang hurufnya ada 5, ada 1 kali. Alright, kemudian kalau hurufnya yang ada 6, ada 3 kali. 6, 6, 6. 7 ada 3 kali. 7 ada 3 kali. 7, 7, 7. Apa itu median? Median tu tengah-tengah. So, apa nak buat? Kita potong dia secara berpasangan hujung-hujung. Potong. Berpasangan. Kita potong sepasang demi satu pasang. Okay, betul eh? Saya potong. Alright, so apa tinggal? Ada dua nombor dekat tengah-tengah. 4 dan 4. Okay, so kita nak tahu tengah-tengah dia. 4 + 4/2. So dapat 8/2. Dapatlah 4. So jawapan kita adalah B. Seterusnya nombor 27. Antara berikut manakah yang mewakili X sama dengan -5/Y? Ha, soalan ni macam dia confuse sikit. Dia saja nak buat awak soalan macam kebat lah ni. X sama dengan -5/Y. Sebenarnya biasa kalau kita buat Y sama dengan apa kan? Ha, so ini kita boleh tukar cari tempat duduk dia. Ialah Y sama dengan -5/X. Jadi apakah bentuk dia? Kita akan dapat graf bentuk salingan. Ini kuadratik dah salah, ini pun salah. Okey, bentuk salingan. So ini ialah negatif. Okey, kalau negatif, dia akan masuk dulu dekat negatif. Ini kawasan negatif. So jawapan dia ialah A. Ini awak hafal je. Okey. Nombor 28. Dia beri bahawa set semester X lebih besar daripada 30 dan lebih kecil daripada 30. X ialah integer. P ialah nombor perdana. Dan Q ialah gandaan 3. Tentukan P prime silang dengan Q. So, apa nak buat? Langkah pertama, kenal pasti dulu apa nombor-nombor P, apa nombor-nombor Q. Okey, apakah nombor P? Set P adalah nombor perdana. Nombor perdana tu apa? Nombor yang hanya boleh dibahagi dengan diri sendiri dan juga nombor satu sahaja. So, start dengan nombor 20 ke? Tak. 20 tidak termasuk. Kita start dengan nombor 21. 21 bukan 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Okey, so ada hanya dua lah nombor untuk nombor perdana. Dan Q adalah gandaan bagi 3. Apa itu gandaan 3? Sifir 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Kemudian 24, 27,
dan 30. 30 masuk tak? 30 tak termasuk. Okey, so itu nombor dia. Sekarang dia kata P prime silang dengan Q. Ini ialah nombor P. Apa nombor bagi P prime? Maksudnya nombor yang selain daripada ini tapi termasuk ini sahaja. Nombor kita start dengan 20 masuk tak? Tak. Kita start dengan 21. 21, 22. 23 dekat sini. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Dah di sini. So, tak ya. Okey. So, ini P prime bersilang dengan Q. P prime bersilang dengan Q maksudnya kita nak cari apa yang sama antara dua nombor ni. So, kita ada nombor 21, ada nombor 24 dan ada nombor 27. So, berapa bilangan dia? Ada 3. So, jawapannya ialah B lah. Alright. Seterusnya, nombor 29. Okey, dalam sebuah kelas terdapat 40 orang murid, 20 orang daripadanya menyertai kelab taekwondo. Kelab taekwondo 20 orang. Dan 15 orang menyertai kelab silat. Silat 15 orang. 8 orang murid tidak menyertai mana-mana kelab. Okey, 8 tak sertai mana-mana kelab. Cari bilangan murid yang menyertai kelab taekwondo sahaja. Okey. Yang menyertai kelab taekwondo sahaja. Okey, soalan macam ni kita boleh wakilkan dalam bentuk gambar rajah Venn untuk lebih senang. Okey, so kita ada kelab taekwondo dan kelab silat. Lepas tu kita ada yang tak sertai 8. Okey, kita buat macam nilah. Yang tak sertai 8 dah confirm dia dekat luar ni. Okey, taekwondo dan juga silat. Tapi kita tak tahu berapa yang masuk dua-dua. Taekwondo pun dimasuk, silat pun dimasuk. Kita katakanlah add ke sini. Okey, bilangan taekwondo adalah 20. Tapi 20 ni termasuk dengan X. So, sini 20 tolak X. Silat ni adalah 15. 15 termasuk semua tolak dengan X. So, apa kita nak buat? Kita buat persamaan 20 tolak X tambah dengan X tambah dengan 15 tolak X tambah 8 dapatlah 40. Kan dia kata semuanya 40. Alright, selesaikan 20 tambah 15 tambah 8 dapat 43. Negatif X tambah X habis. Tolak X sama dengan 40. So, negatif X sama dengan 40 tolak 43. Negatif 3. Negatif X sama dengan negatif 3. So, X sama dengan 3. So, X dekat sini ialah 3. So, dia kata nak taekwondo sahaja. Mana taekwondo? Ini. So, 20 tolak dengan X. 20 tolak dengan 3 dapatlah 17. Soalan nombor 30. Kejap. Okey, soalan nombor 30. Raja 30 ialah sebuah carta pie yang menunjukkan perbelanjaan Encik Hamid dalam bulan April. Jika Hamid membelanjakan 420 untuk makanan. Makanan ialah RM420. Cari jumlah perbelanjaannya dalam tempoh 15 hari pada bulan tersebut. Okey. So kalaulah 420 ini mewakili 120 darjah. Kita tahu satu bulatan ialah 360 darjah, kan? Okey, sebenarnya kalau lebih senang pun macam ni sebenarnya. Kalaulah 120 darjah perbelanjaannya bersamaan dengan 420, kita nak tahu 360. Kebetulan ni senang, darab dengan 3. Bila darab 3, kita akan dapat 360 darjah iaitu satu bulatan. So, dekat sini pun kita darab dengan 3. So, kita akan dapat RM 1260.
Tapi jangan tertipu sebab dia kata apa? Dia kata ialah bulan April. Cari jumlah perbelanjaan dan tempoh 15 hari pada bulan tersebut. Apa nak buat? Ini untuk sebulan. 15 hari itu sebenarnya setengah bulan kan? Sebulan ada 30 hari. So bahagi 2 lah ni. Okey, 1260 bahagi 2 akan dapat 630. Berhati-hati dengan soalan. Rajah 31 menunjukkan sebuah segitiga sama kaki. PQR, macam selalu saya sebut, kaki awak ada dua. So, ada dua je yang sama. Dilukis pada satu sata kertas, diberi PM sama dengan MQ. PM sama dengan MQ. So, M ini ialah titik tengah. Hitung kecurunan untuk PQ. Okey, so kita nak tahu kecurunan untuk PQ. Okey, jom kita labelkan nilai-nilai yang diketahui. Dekat sini, kita tahu nilai X kita. X tahu tak? Tak tahu. Sorry, X kita tak tahu. Y kita dah tahu sini ialah kosong. Dekat M dekat sini, nilai X pula kosong. Sini X kosong, kemudian sini Y. Y sini tak tahu berapa. Kan? Sini Y kosong lah. Tapi dia beritahu M ialah imbang titik tengah. Bila titik tengah, sama kita boleh gunakan titik tengah yang belakang ni, 6, 0, Y. So, berapa Y itu sebenarnya? 6 tambah dengan 0, bahagi dengan 2. So, Y itu sebenarnya adalah 3. Kita dah pun complete. Kita tahu M itu koordinat dia 0, 3. Q ini adalah 4, 6. Walaupun dia tanya kecerunan PQ, tapi kalau kita ambil separuh daripadanya pun masih lagi sama. So kita labelkan sini sebagai X1, Y1, X2, Y2. Kita tahu kecurunan sama dengan Y2 tolak Y1 per dengan X2 tolak dengan X1. Y2 kita adalah 3 tolak dengan Y1 6. Per dengan X2 kosong tolak dengan X1 4. So 3 tolak dengan 6 negatif 3 bahagi dengan negatif 4. So negatif 3 bahagi negatif 4 akan dapat 3/4. So jawapan kita adalah B. Nombor 32. Rajah 32 menunjukkan satu garis lurus dilukis pada satu satah kartesan. Diberi jarak PQ ialah 10 unit. P sampai Q adalah 10. So, sini P, sini Q lah ni, ialah 10 unit. Cari kecerunan PQ. Cari kecerunan untuk PQ. Okay, so ni ada ralat sikit gambar dia ni. So Q tu kat mana? Q tu kat sini. Dan nilai dia kat sini 6. So maksudnya sini, panjang sini daripada asalan sampai Q tu ialah 6. So kita tahulah kalau kita teorem Pythagoras, ini 6, 10, sini mesti 8. 6, 8, 10. Alright, so kita nak cari kecerunan untuk PQ. So macam mana nak cari kecerunan untuk PQ? Kita ingat. So, sini 8 maksudnya ini pintasan Y dekat sini 8 dan pintasan X dekat sini ialah 6 lah ni. Alright, so kita ada rumus M sama dengan negatif pintasan Y per dengan pintasan X. So, kita ada negatif 8 bahagi dengan 6. So, kita permudahkan negatif 4/3. Soalan nombor 33. Rajah 33 menunjukkan sebuah segi empat sama OM, OQMN dan satu garis lurus PQ. Dilukis daripada satu satah kertas, cari persamaan garis lurus untuk PQ. Okey, kita nak cari persamaan garis lurus PQ. Apa yang kita nak buat? Kita perlu kena tahu nilai. Okey, persamaan dia Y sama dengan MX tambah C. So, kita kena tahu M dan
C-nya berapa? C itu ialah pintasan Y. Okey, kita tengok apa maklumat yang ada. Okey, so baca semula dia kata segi empat sama. Sama maksudnya samalah panjang dia. So daripada asalan sampai N ini 12. Negatif 12. So maksud sini juga adalah 12. Sini 12 sama. Sebabnya semua sisinya adalah sama. So ini ialah PQ. Nah, sebenarnya kalau awak tengok sekali pun dah boleh terus dapat jawapan. Kenapa saya cakap macam tu? So ini ialah pintasan Y. Kita cari nilai C-nya adalah 12. Tadan. So jawapannya ialah A. Itu saja jawapan dia. Okey, soalan nombor 34. Dalam satu kajian, penggunaan TV berkabel di taman gerai menunjukkan kebarangan kalian bahawa sebuah rumah melanggan ASRO dan ENJOY masing-masing ialah 9/16 dan 6/11. So, kita buat kebarangan kalian untuk ASRO adalah 9/16 dan kebarangan kalian untuk ENJOY adalah 6/11. Terdapat 19 buah rumah yang melanggan kedua-dua perkhidmatan tersebut. So, yang kedua-dua, ASRO dan ENJOY adalah 19. Per dengan berapa? Per dengan tak tahulah, N. Anggarkan jumlah bilangan rumah di taman gerai. Okey, N ini ialah nanti kita akan dapat di taman gerai. Okey, ini ialah peristiwa tidak saling eksklusif. So, rumus dia macam mana? Okey, rumusnya ialah kebarangan kalian E atau ASRO atau ENJOY sama dengan kebarangan kalian ASRO tambah dengan kebarangan kalian ENJOY tolak dengan kebarangan kalian ASRO dan ENJOY. So, kita tahu kalau satu kebarangan kalian mestilah satu. ASRO kita ada 9/16 tambah dengan 6/11 tolak dengan 19/ N. Alright, so kita cari nilai N ni. 19/N ni kita boleh pindahkan ke sebelah kiri. So, 19/ N sama dengan. Okay, ni kita boleh tambahkan dahulu. 9/16 tambah 6/11. So, akan dapat. Okay, 195/176. Satu ni boleh bawa sini jadi tolak. Tolak dengan satu akan dapat 19/176. 19/ N sama dengan 19/176. Okay, ni kalau sebenarnya atas-atas bawah-bawah N 176 pun dah. Dapat N176. Okey, seterusnya soalan nombor 35. Dikatakan empat arif mempunyai 40. Dikatakan empat arif mempunyai 40 orang murid yang terdiri daripada pasukan pengakap, kadet remaja sekolah dan pandu puteri. So, ada tiga lah. Ada pengakap, ada kadet remaja sekolah dan pandu puteri. Okey. Jika seorang murid dipilih secara rawat daripada kelas itu, kebarangkalian bahawa murid yang mewakili pengakap ialah 0.3. 0.3 ni kita boleh tukar dalam pecahan jadi 3/10. 3/10. Diberi nisbah pasukan pengakap kadet remaja ialah 3:2. 3:2. Okey, hitung bilangan pasukan pandu puteri dalam kelas itu. Okey, dalam bentuk nisbah, ini 3/10. Dia punya nisbahnya 3. So, sebenarnya, kadet remaja sekolah ni 2 apa? 2/10. So, balance-nya adalah pasukan pandu puteri. Sini 3 tambah 2 dapat 5. 5/10. Okey, 1:5/10. Akan dapat 5/10. Kebarangan kalian untuk pandu puteri sebenarnya 5/10. Tapi dia bukan nak kebarangan kalian. Dia nak tahu bilangan.
Okey, penuh je 40. So, 5 per 10 darab dengan 40. So, akan dapat 20 orang. So, jawapannya ialah C. Seterusnya, soalan nombor 36. Raja 36 ialah satu carta menunjukkan kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh murid-murid di sebuah sekolah. Okey, so ini adalah tidak buat kerja rumah, ponteng kelas, ponteng sekolah dan juga merokok. Satu segitiga mewakili 3 orang. Jika bilangan murid dipilih secara rawak daripada kumpulan itu, cari kebarangkalian bahawa murid itu ponteng kelas. Kita nak tahu ni yang ponteng kelas. Siapa nak buat, kita kira dulu. Yang tidak buat kerja rumah ni berapa segitiga kita ada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, sama dengan 15 darab dengan 3 orang. Sebab dia kata satu segitiga ni ada 3 orang. So, ni ada 45. Ponteng kelas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so sini 8 darab dengan 3. Dapatlah 24. Ponteng sekolah 1, 2, 3, 4, 5, 6. So sama dengan 6 darab dengan 3. So dapat 18. Kemudian merokok ada 1, 2, 3. So 3 darab 3 dapat 9. Okey, kita kira dulu jumlah keseluruhan pelajar yang buat kes ni ada berapa? 45 tambah dengan 24 tambah dengan 18 tambah 9. So, akan dapat 96. Okey, kita nak ke barangkalian untuk ponteng kelas sahaja. Ponteng kelas, kita ada dekat sini. Ponteng kelas 24. So, ponteng kelas. Kebarangkalian untuk ponteng kelas sama dengan kita ada 24 per dengan 96. So, itu jawapan dia. Okay, tapi tak ada pun apa nak buat, tekan je kalkulator untuk dapat pecahan ataupun pecahan yang lebih rendah lah, iaitu 1 per 4. So, jawapan dia ialah C. 37. Diberi Y berubah secara langsung dengan X kuasa 2. Okey, ini ialah tajuk daripada tingkatan 5 bab 1 Y berubah. Okey, saya kata Y berubah tu Y berudu. Secara langsung dengan X kuasa 2. Berudu tu sama dengan katak, sama dengan K X kuasa 2. K ni apa? K ni adalah pemalar. So kalau macam ni, ditanya mana satu yang betul lah kan? Okay, apa kita nak buat? Kita nak cari biar K ni sama. So, kita nak akan buat Y bahagi dengan X kuasa 2 akan dapat satu nilai K. Dan K ni nilai dia sama. Jom kita buat. Okey, so ini kita ada Y kita 3. So, kita buat 3 per dengan X 1 kuasa 2. 3 bahagi 1 dapat 3. So, K yang kotak ni 1, 3. Okey, yang kedua Y 12 bahagi dengan X dia 2. 2 kuasa 2. Okey, so X dia 2, so 2 kuasa 2. 12 bahagi dengan 4 juga 3. Okey, ini ialah Y dia 27. 27 bahagi dengan X kuasa 2. X dia 3. 3 kuasa 2, 9. 27 bahagi 9 juga 3. Okey, kemudian kita ada Y 48 bahagi dengan X 4 kuasa 2. So, 48 bahagi dengan 16 juga 3. So, betul semua ni? Kebetulan daripada A lah. Macam mana kalau salah? Okey, itu cuba kalau nak tunjuk macam mana salah. Okey, ni Y per dengan X kuasa 2. So, sini dia ada 3 per dengan 1 kuasa 2 dapat 3. Y dia 6 per dengan X kuasa 2. X dia 2 kuasa 2.
6 bahagi dengan 4 dapat 1.5. 1.5. Kan nilai ni dah tak sama. So, ni salah lah. So, jawapan kita A. Nombor 38. Ahmad mendapat satu projek menambak tanah di pantai. Keluasan pantai yang dapat ditambak berubah secara langsung dengan bilangan lori yang digunakan dan bilangan hari. So, maksudnya luas berubah secara langsung dengan bilangan lori dan juga hari. Dan hari. Okey, pantai itu dapat ditambak seluas 10 meter persegi dalam masa sehari dengan menggunakan 2 buah lori. So, ini ialah ubahan. Kita tukar dulu pada katak. So, luas sama dengan K. Lori darab dengan hari. So, kita bagi kat sini luas 10. So, kita masuk 10. Sama dengan K tu kita nak cari. Lorinya ada 2 buah lori. 2 buah lori dalam masa 1 hari. So, 10 sama dengan 2 darab 1, 2. So, dapat 2K. So, K sama dengan 10 bahagi 2 dapat 5. Okey, seterusnya hitung bilangan hari yang diperlukan untuk menambak tanah seluas 320 meter dengan menggunakan 8 lori. Okey, bila kita dah dapat macam ni, K ni tadi kita ganti balik dekat sini. So, kita ada luas sama dengan 5 darab dengan lori darab dengan hari. So, luas kita 320 sama dengan 5. Lori kita ada 8 lori. Hari yang diperlukan tak tahu. So, boleh ganti dengan X. So, 320 sama dengan 5 darab 8, 40. So, X sama dengan 320 bahagi dengan 40. So, 320 bahagi 40 akan dapat 8 lah. So, X sama dengan 8. So, dapat 8. Seterusnya, nombor 39. Alright. So, diberi N. N mana N? N dekat bawah ni. So, tak payah selesaikan semua. Darab sahaja ni. 1 per 2 darab N tambah 8 sama dengan 10. Kita itu konsep je lah. 1 per 2 darab N tambah 8 dapat 10. So, 1 per 2N sama dengan 8 ni bawa sini jadi tolak. 10 tolak 8. So, 1 per 2N sama dengan 2. N sama dengan 2 darab 2. So, dapat 4. So, N kita 4. Okay, soalan last kali. Cari MN. MN maksudnya matrik M darab dengan matrik N. Okay, so MN ialah negatif 3, 8, negatif 1, 2. Kita salin dahulu. 2, negatif 1, 4, 2. Okay, so kita tengok dekat sini. Dia punya tips dia, awak cari mana unsur yang berbeza. Ha, kalau macam ni, awak cari yang satu pun dah cukup. So, macam nak buat? So, ni matrik bahasa Melayu darab dengan matrik Jepun. Ha, kalau ingat yang saya ajar, bahasa Melayu darab dengan Jepun. Jepun kenapa? Height ditunduk ke bawah sebab tu bahasa Jepun. Bahasa Melayu kita baca daripada kiri ke kanan. So, ni darab kan? Yang atas, yang pertama darab yang pertama. Negatif 3 darab 2, negatif 6. Tambah dengan 8 darab dengan negatif 1 dapat negatif 8. Negatif 6 tambah negatif 8 dapat negatif 14. Jadi yang pertama ni mesti negatif 14. So, ni dah jawapan dia sebab ni bukan salah, salah dan salah. Okay. So, jangan lupa cuba soalan Google Form yang saya telah pun saya sediakan dekat link dekat ruang description untuk awak cuba. Terima kasih.